All right, students, so after a long journey, so now we are at the end of the chapter where we'll read the 绘画一和绘画二. Actually, these are a short one, a short dialogue. Okay, just six turns. Okay, 好. So for the first one, Nasuha 和 Hazim. Okay, so Nasuha will start first. You call 明达. 明达. 吉隆坡有很多高楼大厦，也有很多车。 Minta Kuala Lumpur ada banyak bangunan tinggi dan juga ada banyak kereta. Alright. 老师 read one time, listen. 明达吉隆坡有很多高楼大厦，也有很多车。 Okay, 好. Second. 是啊，上下班的时候，常常塞车。塞车。塞车。 Okay, explain. Ya, pada waktu pergi dan balik kerja, selalu sesak jalan. Selalu sesak jalan. Okay, 好的，下来。 这里是商业 中心，很多人来这里工作。工作。工作。 OK. Sini adalah pusat perdagangan. Ramai orang datang sini untuk bekerja. OK. 好的，下来。 对呀，这里的设备很齐全，生活也很方便。 OK. 不错。 But you need to improve on the 也很. The 也 need to pull up. 也很方便。 好. Betul. Kemudahan di sini serba lengkap. Sangat. It's not serba. 很 is sangat. Sangat lengkap. Kehidupan di sini kehidupan juga kehidupan juga mudah. Sangat mudah. Sangat mudah. Alright. Dan jengsha de fangzi yue lai yue gui. Shenghuo fei ye yue lai yue gao. 老师 read first, you listen first. Fangzi, your fangzi need to improve and you need to have more energy when you read. Okay, listen. 但是城市的房子越来越贵，生活费也越来越高。Okay, explain. Tapi bandar punya rumah semakin mahal. Kos hidup juga semakin tinggi. 对了。Okay, lastly. 我觉得城市生活很忙碌。 工作压力很大。很大。很大。Okay, listen how 老师 read. 我觉得城市生活很忙碌。忙碌。Okay, 工作压力很大。好, explain. Saya berasa kehidupan bandar sangat sibuk. Tekanan kerja sangat tinggi. Sangat besar. Sangat besar. Yes. Okay. So this is for the Mandarin version for the 绘画一. And next, this is also Mandarin version for the 绘画二. Okay. 好的,来 next pair. Next pair, Daniel 和 和谁呀? Daniel 和 Shafika. 哦。 班长，我是班长。Hanim rasanya. Hanim. Okay. Hanim her Daniel. Hanim? Hanim 在吗? Hanim?
Hanim 不在。明天你加班吗？ Is this Hanim? Yes. Okay, okay. 老师 couldn't see. Now it's having some problem here. Couldn't see. Okay, 好 Hanim, right, start. 明天。明天你加班吗？ Okay. Lukman, di Kuala Lumpur ada banyak bangunan tinggi dan kereta. Which one that you explain? Salah. Esok kamu bekerja lebih masa kah? Yes, Hanim, don't make 老师晕倒 pengsan nanti. Okay, huh? Daniel, answer. Daniel, 不. Daniel 不见了， sudah hilang. 班长。Dia sudah下班 because already over 6 o'clock. 下班 already. Okay, cepat pilih another boy. Izzuddin. Izzuddin, 好来 Izzuddin, 快点。不。不怕雪，明天我很忙，找物见客户。Okay, meaning?Tak. Tapi saya sangat sibuk. Esok saya sangat sibuk. Okay. Waktu pagi ada mesyuarat. Waktu petang berjumpa dengan pelanggan. Okay. Ha. Selai. Hanin. Ming tian jia ban yi hou. Wo yao he peng you shu che wan chan. Ni yao yi shi shu ma?Mm-hmm. Lepas kerja esok, saya hendak makan malam bersama kawan. Awak hendak pergi bersama ke? Okay. Hanim, your 吃 must be clearer. 吃, CH. 吃晚餐. Okay? Continue, boy. 不, 我约了朋友去江城创新运动，然后去看潘野强。Okay, just two words you need to improve. Your 健身中心 need to improve. 健身中心。健身中心。中心。中心。Okay, 好，来。Tidak. Saya sudah ajak kawan pergi pusat bina badan untuk bersenam. Okay. Lepas tu pergi tengok midnight show. Okay, 好的。我今天周末不上班，明晚我们可以玩个痛快。痛快，痛快。More stronger, stronger. 痛快，痛快。Okay. Lusa ialah hujung minggu, tidak bekerja. Malam esok, kita boleh bergembira sepuas-puasnya. Okay, 好的。Sure.城市生活真是拖车。kehidupan di bandar sungguh berwarna-warni. 多姿多彩，老师今天有多彩，有多姿在这里。拖车拖彩。滋滋多姿多彩。多姿多彩。OK， 好吧。All right. So, meaning? kehidupan di bandar sungguh menarik, berwarna-warni.Okay, 好吧好吧 So after that, this is the translation. Okay. For dialogue 1. And this is the translation for dialogue 2. Okay, we are done with the 第四课. 谢谢你们 for the reading and explanation.